Wan lu kau. Tau. Ah. Padil. Mari sini. Wan. Ni tolong lap ni ha. Lap apa? Apa ni? Ha? Gosokkan ni ha pemukul gap atuk ni. Atuk nak main gap? Rasu-rasu nak main lagi lah. Eh. Simpan-simpan je lah. Datuk dah pukul-pukul pun nak pukul gap lagi dah apa? Tak adalah. Ni badan datuk ni nak berlari pun tak boleh lagi lah. Wis. Ha, ni kok aduh ni ha pemukul gap ni boleh tak? Pasal... Pasal memukul gap ni tak ada berlari. Jalannya. Jalan je. Atau tahulah pukul gap ni kau. Eh, tahu. Ha? Ini dah lama tu tak main ni. Betul? Ha. Kalau betul, Atau nak tanya Atok. Ha. Pukul gap ni ada berapa macam pukul? Ada dua macam. Dua macam pukul? Dua macam pemukulnya. Kadang-kadang, dua boleh jadi tiga pun boleh. Ha. Ada pula. Jadi tiga macam pukul. Nombor satu pukul daripada jauh. Pukul jauh? Aha. Pukul untuk pukul jauh bola jauh. Ah, ha, daripada pukul bola jauh lah. Ha. Daripada jauh. Itu? Yang nombor duanya bila pukul nak menuju ke lubang. Itu pukul apa tu? Ha? Pukul apa? Itulah pukul bola tu nak masuk ke lubang. Pukul dekat-dekat? Ah, pukul dekat. Pukul dekat tujuh lubang. Tujuh lubang. Yang Atok kata ada pukul tiga macam tu. Oh, itu kadang-kadang bila pukul bola tu masuk dalam pasir kan. Bila masuk dalam pasir itu nak kena pukul songkit. Macam mana belajar pukul songkit? Tapi bukan pakai sembarang pemukul dah. Dia ada pemukul namengko macam tu. Oh, untuk pukul songkit? Kadang-kadang tak batu pukul tu, pasir yang naik. Itu yang nak pakai pukul lengkok tu. Kadang-kadang kalau pukul pula terlalu kuat, lopeh pula balik ke sana. Atau ada pukulan bengkok? Ha? Ada pukul bengkok? Memang ada spin ni. Memang ada lah. Kalau tak ada macam mana nak main golf? Tak. Ha? Atok dulu pandai main golf ni belajar kat mana? Oh, Atok belajar di luar negeri. Amboi, pernah pergi luar negeri? Aduh. Amboi kat mana? Di apa nama topik tu? Di... Apa Amerika? Ambil Amerika? Atuk sampai Amerika? Sampai Amerika belajar sanun. Macam mana Atuk campur orang putih menggap? Oh, terpaksa cakap orang putih. Cuba. Macam ni. Mula Atuk belajar tu kan. Dia ajarlah dengan Atuk. Wow, dia kata macam ni ha. When I hit the ball. When I hit the ball. The ball fly away. And the ball is fly. Aha. And then? When the ball touch the tree. The ball coming back. The ball is coming back. And? Coming back. Jatuh di tai kobau. Ke Amerika ada tai kerbau? Amerika ada tai kerbau? Jangan kau ingat di Amerika tak ada kobau tu. Tak makna dia tu apa tau? Maknanya tu bila kita pukul. Atuk pukul bola tu terbang, tahu tak? Bola terbang. Terbang melayang pergi kena pokok. Bila kena je kat pokok, bola tu balik ke belakang. Balik ke belakang tu masuk mana? Balik ke belakang tu jatuh kat tikobo tu. Atuk pukul tu kadang-kadang selalu pukul jauh pandai. Memanglah pukul daripada jauh dulu. Abi pukul dekat. Pukul dekat tu macam ni ha. Katulah Atan pegang di sini ha ya. Apa ni? Tiang bendera. Tiang bendera. Ada tiang bendera. Kat lubang tu ada tiang bendera. Memang ada tiang bendera lah kat lubang tu. Ni Atuk nak menuju lubang lah. Ni Atuk nak muka masuk lubang ni bola ni. Bila Atuk? Bila Atuk pukul je kan? Bila Atuk pukul aja Atan nampak je bola tu lari nak masuk ke lubang tu, Atan mesti cabut tiang bendera. Atan cabut. Atan cabut baru masuk bola masuk lubang. Baru bola tu boleh masuk lubang. Baiklah. Tok, kau pandang gop tu semak tak? Tak Atan. Pandang gop tu mesti licin aja. Rumput tak ada banyak. Tak nak. Rumput sikit. Kalau rumput tabah, baru bola tak boleh berlari. Kalau rumput tebal, bola tak boleh lari, dia pukul dah. Bola susah nak masuk lubang. Susah nak pergi ke lubang tu. Dia lari ke tempat lain pergi.
Kalau rumput tu nipis, rata je kan. Senang je bola tu belanja. Apa? Padang gap tu lekak-lekak tak? Ada kadang-kadang ada macam bukit, macam-macam gayanya lah. Kolam semua ada. Ha? Kolam semua kolam ada. Kolam pun ada, tapi topi ring dia tu mesti ada kolam. Ring apa? Topi ring dia tu kan. Ring dia tu dia macam atas-atas bukit lah, tanah tinggi. Ha, di topi tu mesti ada. Di sebelah sini pasir, di sebelah sini apa kolam air. Tu. Ha. Atok, kalau betul pun atok pukul betul-betul eh. Ha. Besok lawan atok kalau menang. Tentulah dapat dia. Kalau tak menang? Kalau tak menang, piku je lah kayu tu. Atuk, Atuk kalau menang nak buat apa? Atuk kalau menang, nak buat parti lah. Parti apa? Ha? Parti apa? Parti lah macam, ni lah macam orang nyambut-nyambut kemenangan tu kan. Makan besar? Makan besar. Tok, ada orang cerita ke Atam tu, Atuk punya gigi tu dulu kena bola gop je. Ha, memang lah tu. Pasal apa masuk kawan abang tu, kawan Atuk nak mukul kan? Atuk nengok tu, macam ni. Tonganga je. Kali tak macam mana kawan tu tekuik pukul puak. Masuklah mulut Atuk. Masuk lubang bawah. Masuklah mulut Atuk. Agaknya itu yang nama pukul songket tu agaknya. Ha, itulah dia. Itulah dia memang pukul songket lah tu. Kalau pukul songket salah pukul salah lubang kan? Memang dia masuk ke lain lah pun. Ingat nak masuk lubang bola. Masuk lubang mulut. Aku nak kata kan? Jadilah ronga. Okey, kalau betul, Atan lap. Alah, okay. Elok-elok ha. Tapi besok belikan buah apple. Bukan buah apple lagi dah. Apa dia? Buah asam kodut atuk boleh.